Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada seluruh rakyat Terengganu, ayuh hadir semarakkan majlis perasmian penutup bagi program kembara melestarikan Itqanul Muluk Bita'adili Suluk atau Kalimat Peringkat Negeri Terengganu Darul Iman, Ahad 1 Disember 2019, 9 pagi di Dewan Convention Taman Tamaduk Islam. InsyaAllah program ini dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Jadi harap semua dapat hadir dan bersama-sama. Terima kasih.